Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Okay guys, so video pertama kita untuk hari ini, 9 hari bulan 10. Okay, ini adalah goal. Saya dah clearkan banyak garisan, garisan-garisan dekat kita punya chat dan uh, this is good because kita ada peluang untuk draw balik lah. Aha, itu yang bagus ni. Okay, so uh, untuk goal sekarang ni kita ada resistance dekat 2685 ini adalah all time high. Dan semalam kalau anda yang dalam discord ni eh Yang follow saya dalam discord eh, Kita tengok sama-sama bagaimana price start turun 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 eh And then dia kalau ikutkan semalam ni Low dia dekat mana ni 2604 ni ya eh, 2604 Sekejap eh saya marking sekejap ha, Ini low dia semalam Okay tetapi at the end of the day tu Nampak tak dia pull back dan dia close just below kita punya support Okay, just below kita punya support. Okay, sebenarnya kalau katakan breakout yang betul-betul proper ni, saya suka kalau dia at least sampai sini lah. Ah, ha, tapi ini just below. Okay, tak apa. But still, eh, but still kita nampak memang ada uh, apa nama ni, selling pressure lah. Eh. Kalau anda perhatikan, uh, 3, 4, 5, 5 hari berturut ni nampaknya seller dah ada uh, adalah sikit power rangers ni kan. Okay, Now, low, low semalam ni kalau anda perhatikan juga, eh ini eh, dia sebenarnya, ha, ni saya ambil ni kejap, ha, saya ada cerita pasal imbalance dekat sini. Nampak tak? Ha, dia cover ataupun dia close ni separuh daripada imbalance dekat sini. So, this is very good. Eh maksudnya bukan close, sorry, dia fill, dia fill half of this imbalance. Eh, dari candle yang besar ini. So bila dah fill kemudian boom Baru price naik balik Nampak tak? Ha, jadi kalau anda tengok video-video sebelum ni Kalau anda follow saya Saya selalu cerita pasal imbalance ni eh, Saya kata at least kalau price dapat Fill separuh pun just nice Tengok ha, eh? Dia fill separuh lepas tu boom Buyer masuk balik Okay So kalau kita tengok dekat sini Saya buka um, Imbalance lagi eh Indicator imbalance yang ini dia dah fill separuh, dia tak adalah eh. Ha, so kalau kata yang saya tengok dekat H1, dekat atas ni jadi imbalance. Dekat H4, kejap. Ah ha, ni nampak lebih cantik. Ha, dekat H4 ada imbalance eh. Tapi ingat eh, bawah ni pun ada peluang lagi lah. Sekiranya katakan uh, goal ni dia nak terus menurun kan. Ha, ada lagi target dekat bawah-bawah ni tuan-tuan eh. Bawah ni ada imbalance, eh. ini pun ada imbalance. Eh. Yang ini kecil-kecil ni tak adalah. Eh, saya suka tengok yang lebih besar. Okay, di time frame yang lebih besar. Daily ada tak imbalance lain? Ini ada imbalance tapi dia dah fill sikit. Jadi indicator ni dia tak tulis. Dia tak tuliskan. Okay. Nampak tak? Jauh lagi kan? Ha, so basically yang ini yang paling jauh sekali lah. Eh. Jangan cerita yang tu. Kita ambil yang ini dulu. So apa yang kita nak buat? Eh apa yang kita nak buat ini ialah kita nak tengok eh, mampu tak goal ini eh, terus stay below di support 2624 eh sini. Okey, 2624. Okey. Sebab apa? Kalau saya tengok dekat Dixie okey. Sebab apa? Dekat Dixie ni kalau siapa yang dalam kita punya group tu, ha, saya dah cerita pasal ini kan? Ada bullish flag, betul tak? Ha, bullish flag dekat sini Eh, kemudian dia break, eh, dia pull back sikit. Ah, nampak? Eh, dia pull back 4 jam ni yang gold tu naik balik tu. So kalau katakan diksi ni ada kekuatan untuk break above 102.6. Okay. Most likely kita akan nampak gold juga. Eh, dia, maybe dia akan fill half ataupun full kat sini. Lepas tu dia turun balik. Tuan-tuan yang follow saya tahu dah saya memang trade uh, gold based on Dixie punya price movement. Eh, yang itu saya rasa semua orang dah tahu. Alright, so biasanya saya akan tengok macam tu. Eh, dekat dekat Dixie kita dah nampak satu bullish flag, betul? Dia dah break kan? Kemudian ada pullback kan? Lepas pullback tu nampak tak? Dia still duduk, kalau kita tengok dekat Dixie ni, dia still duduk dekat resistance. Dia belum break tau. Dia belum break lagi. Eh, kalau saya buka dekat time frame daily ni, nampak tak? Haa. Dia still duduk dekat resistance area. Jadi ada tak kebarangkalian untuk diksi ini turun lagi bawah? Eh sebab kita dah support kat sini kan. Ada tak kebarangkalian untuk diturun lagi bawah? Definitely ada. So kalau katakan eh dia uh, diksi kita ni tak mampu nak break resistance and stay above this resistance area, dia turun bawah eh dia feel some of this imbalance. Eh. ini maybe sikit je dah feel, tapi ada banyak lagi yang tak feel ni. Eh. Okay? So dekat situ eh kalau dia berlaku macam tu most likely juga kita akan nampak gold ni akan start naik panjat balik above this support area. Eh kalau kita tengok dekat time frame H4 tadi kan ha ni ada yang belum fill. Eh ada imbalance yang belum fill. Okay, so this is very very crucial lah. Of course, kita kena ada penggeraknya. Ha, penggeraknya tuan-tuan, ha, ni dia lah. Pagi tadi FOMC meeting minutes. Ini minute saja. Tak ada masalah. Tapi malam ni. Ni dia. <laughs> Core CPI. Eh, month to month. CPI month to month. CPI year to year. So this is going to be very very crucial lah. Eh, very very crucial. Ini hari Kamis. Eh, which is um, Hari ni hari Rabu kan? Ha hari Rabu. So yang ini pagi besok. Ini pagi besok pukul 2. Yang ini malam esok. Ha malam esok. Eh, kemudian hari Jumaat kita ada PPI. So hari ni kalau kita tengok tak ada apalah. Eh, so mungkin eh mungkin gold ataupun dolar sendiri eh dolar sendiri sedang menunggu CPI dan juga PPI punya news. So mungkin hari ni kalau kita tengok dekat time frame yang lebih kecil dekat gold ni kan. Ha? ha? mungkin dia akan cuba fail lah. Lepas tu dia libang-libu sikit kan. Ha, dia tuntut macam semalam kan. Lah. Kalau kita nak trade ni. Oh, macam ni nak trade. Oh, uh, payah. Lepas tu saya nampak wall dia dah break ke atas. Ha, saya pun masuk dengan saya, saya kena juga semalam. Ha, ada. Saya lost sikit semalam kat sini. Lepas tu boom dia turun balik. Ha, masa somewhere here kot. Ha, rasa saya saya ada update dekat dalam. Uh, kita punya group Discord eh uh, kita punya group Discord. So mungkin benda yang sama juga boleh berlaku menjelang news eh uh, CPI daripada a uh, DXY. Sebab apa? Sebab DXY ni tuan-tuan dia duduk dekat resistance area. Uh, so dia belum dia belum nak menunjukkan kata dia boleh break. Uh, kalau katakan dia boleh break stays above ni, let's say CPI tu bagus untuk dolar kan? So maybe dolar boleh stays above di area So kalau boleh stay above 1.6 Dan kita akan tengok Goal juga ada harapan Jatuh okay? So it's down to CPI Dan juga PPI ada 2 hari lagi ni So kita tengok eh, apa yang bakal Berlaku so in the meantime Kalau tuan-tuan eh, nak Cuba-cubalah eh, nak cuba-cuba Untuk scalp di goal ni ah, Be very careful eh, Be very careful saya nampak kat sini memang ada Harapan lah untuk dia turun lagi eh maybe Dia feel some imbalance ke apa kan Uh, ha, tetapi please make sure tuan-tuan eh, anda jaga anda punya uh, risk. Eh, anda jaga anda punya risk. Alright. So support dah bertukar jadi resistor. Nah eh, ni kan. Okay. Guys itu saja. Wih panjang pula 8 minit. Okay kita jumpa lagi on next video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.